بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Selamat Tahun Baru 2021 Buat muslimin dan muslimat Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah SWT Kita bertemu lagi dalam Bicara Haraka Untuk saya boleh kata episod yang pertama untuk Tahun Baru ini Ya Pada malam ini dengan tajuk Perpaduan Islam dan Melayu Mendepani Tahun Baru 2021 Sebelum kita pergi lebih lanjut Sebelum saya memperkenalkan panel kita pada malam ini Yang saya yakin dan percaya Tuan-tuan dan puan-puan pun dah kenal Melalui poster ya di Facebook, di social media lain dan sebagainya Musimin dan musimat yang dirahmati Allah SWT Ada beberapa perkara yang saya perlukan kerjasama Tuan-tuan dan puan-puan Yang pertama, sila like FB page Harakah Daily Ya, yeah, like sekarang itu yang pertama. Yang kedua, sila like care ataupun love uh, rancangan bicara harakah live kita pada malam ini menerusi page Harakah Daily, itu yang kedua. Yang ketiga, saya nak minta kerjasama tuan-tuan dan puan-puan untuk pakat-pakat share bicara harakah kita pada malam ini. Terpulang nak share dekat personal FB boleh, nak share dekat group-group sekarang ni FB dah banyak group. Group kejiranan, group sukan, grup group keluarga, masakan dan sebagainya. Dan juga sila share link ya, yeah. uh, copy link, share di juga di grup-grup WhatsApp Ah, dah banyak kali lah rasanya setiap kali bicara haraka saya remind tuan-tuan dan puan-puan ya. Jadi baik, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah SWT tanpa membuang masa untuk membicarakan topik pada malam ini, saya ingin memperkenalkan ahli panel kita untuk mengupas tajuk perpaduan Islam dan Melayu mendepani 2021. Yaitulah ahli panel yang pertama yang berhormat Datuk C Abdullah Matnawi merupakan timbalan Menteri Pertanian dan Industri Makanan 2. Assalamualaikum YB. Assalamualaikum warahmatullahi Sihat? Alhamdulillah. Khabarnya dari pejabat ke rumah baru ke sini ya? Ya, ya, ya. Oh, sibuk betul ni. Eh? insya terima kasih kerana sudi bersama-sama ya. dengan kami dalam bicara haraka untuk episod kali ini. Kira YB rasmikan tahun 2021 ni. Alhamdulillah. <laughs> terima kasih alhamdulillah. Baik seterusnya di sebelah kiri saya orangnya uh, smart ya tinggi sentiasa bila saya jumpa tu tak lekang dengan senyuman iaitulah cikgu Muhammad Zain Mustafa merupakan ya. pengerusi Gerakan Pembela Ummah ataupun short formnya iaitu lah Ummah. Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi. Sihat ya? Ya alhamdulillah. Bertemu kita lagi. Alhamdulillah ah, rasanya kali terakhir kita jumpa dalam program ummah rasanya ya, nampak makin slim ni <laughs> <berita> ni <laughs> <laughs> Allahu Akbar Alhamdulillah Tahun 2021 Sama juga cikgu pun Merasmikan yeah. kitanya Bicara rakam malam ini Syabat. Untuk tahun 2021 Baik, Tuan-tuan okay. dan puan-puan Muslimin dan Muslimah Rahmati Allah SWT Untuk malam ini Kita bersama dengan Kedua-dua ahli panel Yang pakar Yang hebat mm. Untuk kita mengupas Membicarakan topik Pada malam ini Iaitu perpaduan Islam dan Melayu Menepani tahun 2021 Sekali lagi ya Tuan-tuan dan puan-puan Sila like uh, Dan juga share dan juga pada masa yang sama muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah SWT, kita mengalu-alukan tontonan-tontonan untuk bertanyakan soalan dalam live. Insyaallah nanti soalan tersebut akan diberikan kepada saya. Ya, jadi dari semasa ke semasa insyaallah akan saya bacakan soalan tersebut. Tontonan-tontonan boleh bertanyakan dan terus uh, soalan tersebut nak diajukan kepada siapa? Ya, sama ada uh, kepada YB kita ataupun cikgu Muhammad Zaid. Baik, muslimin dan muslimat Apabila kita masuk tahun 2021, semestinya kita masih lagi ramai masyarakat rakyat mempersoalkan bagai sejauh manakah dan juga perkembangan perpaduan Islam dan juga Melayu. Statusnya, kedudukannya, apa perkembangan terbaru, sejauh mana pengukuhannya dan sebagainya. Untuk mukadimahnya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah SWT, saya ingin pergi kepada ahli panel yang pertama iaitu Alhamdulillah Dato' Syed Abdullah Ahmad Dawi. Kita nak bertanyakan tentang situasi sekarang ni ataupun lebih uh, lebih tepatnya perkembangan ya perkembangan semasa mafi serta bagaimana uh, jaminan sumber bekalan makanan khususnya pada rakyat Malaysia. Tafadhal mashkura. Okey, um terima kasih. Saudara Hazri saya rasa lari daripada tajuk soalan ni untuk muka mukadimah <laughs> uh, kalau di parlimen lari daripada tajuk kita tolak soalan uh, namun pada malam ini saya cuba jawablah oleh kerana soalan yang sama mengenai uh, status bekalan makanan dalam negara ni uh, sentiasa ditanyalah ke mana-mana saja yeah. kita pergi terutamanya dalam uh, suasana covid-19 yang bukan saja melanda negara bahkan melanda dunia sudah tentulah dari segi uh, kebimbangan uh, rakyat tentang uh, kecukupan makanan dalam negara. Jadi sukacita saya sebut dalam kesempatan yang ringkas ini bahawa uh, bekalan makanan negara adalah mencukupi. Dan kita di di kementerian bekerja keras bagi memastikan bekalan makanan negara ini mencukupi uh, seawal daripada apabila negara dilanda COVID uh, seawal Mac yeah. uh, pada tahun yang lalu. Betul. Uh, kita telah pun menubuhkan uh, satu uh, bilik gerakan bagi menangani masalah-masalah yang dihadapi oleh uh, petani, penternak, nelayan dan usahawan-usahawan uh, makanan dalam memastikan bukan saja pengeluaran bahkan dari segi penghantaran dan sebagainya supaya uh, sampai ke dapur dan ke meja rakyat. Jadi alhamdulillah Uh, setakat ini bekalan makanan negara adalah mencukupi dan kementerian memantau pada setiap hari memantau pada setiap hari dari segi bekalan makanan dalam negara dan dibuat laporan secara berkala kepada uh, MKN uh, yang juga uh, pada yang menjadi kebimbangan kepada pemimpin-pemimpin uh, negara bagi memastikan bekalan makanan negara ini mencukupi dan Uh, seriusnya kerajaan pada hari ini bagi memastikan bekalan makanan negara ini uh, satu jawatan kuasa kabinet uh, mengenai dasar sekuriti makanan negara telah ditubuhkan seawal pembentukan kerajaan uh, Perikatan Nasional ini yang dipengerusikan sendiri mm -hmm. oleh Yang Maha Hormat uh, Tan Sri Perdana Menteri Baik, uh, sikit soalan tambahan secara ringkas mm -hmm. Saya selaku Mereka Rakyat Marahin juga mungkin nak tahu YB Apakah uh, mungkin beza mungkin dari sudut pengurusan lah mungkin bagaimana menguruskan bekalan makanan sebelum pandemik dan semasa pandemik tu. mesti rakyat Malaysia dia nak tahu mungkinlah dari sudut tu secara ringkas. Uh, <coughs> seperti mana dalam industri yang lain juga. Mm -hmm. Maknanya apabila berlaku uh, PKP mm -hmm. uh, kawalan pergerakan ini sudah tentulah mana pergerakan itu terhad. Betul. Namun eh uh, sektor Pengeluaran makanan ini di, dikira sebagai sektor yang essential services yeah. yang uh, pada peringkat awal walaupun ada berlaku uh, sedikit masalah kalau kita ingat di awal PKP dulu media-media uh, memaparkan uh, betapa di supermarket supermarket dan sebagainya terdapat uh, kekurangan buying. makanan dan sebagainya oleh kerana ya, oleh kerana berlaku panic buying di kalangan mm -hmm. uh, rakyat terutamanya di di bandar lah yang bimbang hmm. uh, ketidakcukupan makanan kiranya uh, PKP ini berterusan dan sebagainya hmm, yeah. dan begitu juga berlaku sekatan jalan raya yang menghalang pengangkutan pada masa itu namun kementerian telah mengambil langkah yang cepat dan telah menyelesaikan masalah-masalah tersebut Tuju. dan Uh, sehingga ke hari ini masalah itu tidak berbangkit lagi. Alhamdulillah, kita boleh tengok satu pengurusan yang sangat baik dan juga penjelasan yang cukup baik daripada YB tadi. Baik, itu mukadimahnya. <laughs> ya? Mungkin YB bagi tahu soalan mungkin sedikit lari. Tapi itulah permulaan mukadimah sebab kita nak tahu sikit perkembangan uh, berkaitan dengan mafi insyaAllah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan saya nak pergi kepada ahli panel yang kedua. Uh, dan... Hmm. Boleh saya kata untuk soalan ini kita dah mula berbicara lah ya berkaitan dengan uh, tajuk kita pada malam ini. Nak tanya pendapat Cikgu ni? bagaimana Cikgu melihat kalau boleh saya kata survival Melayu Islam ya khususnya mungkin dari sudut pandang ummah hmm. dalam menempani tahun 2021 sebab mungkin mungkin juga cikgu boleh jadikan tahun 2020 sebagai case study ke dan sebagainya melihat bagaimana pula 2021. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih kepada a uh, saudara Hazri uh, moderator pada malam ini dan juga yang berhormat uh, Datuk uh, Cik Ceklah uh, Uh, Timbalan Menteri uh, Pertanian. Jadi uh, kalau kita melihat kepada uh, survival Melayu Islam, uh, kalau kita berpandukan kepada uh, asas negara uh, berdasarkan kepada uh, perlembagaan persekutuan, berdasarkan kepada uh, rukun negara hmm. dan apa-apa uh, lagi uh, uh, asas yang telah ada dalam negara kita hmm. uh, Mengikut uh, kitab itu Survivor Melayu Islam ini tetap terjamin Alhamdulillah Tetapi kita uh, melihat uh, kebelakangan ini yeah. uh, Survivor Melayu Islam itu telah berada di jurang gaung uh, <laughs> Yang akan uh, merosakkan uh, uh, kedudukan uh, Survivor Melayu Islam Kita telah berada uh, di jurang itu yeah. Jadi dari segi bukunya, dari segi uh, asasnya, hmm. kalau kita pertahankan asas-asas itu, uh, survival kita tentu ada. Yeah. Kerana uh, survival itu uh, dijamin oleh uh, Perlembagaan Persekutuan kita. Hmm. Uh, survival itu dipayung oleh uh, yang di-Pertuan Agong. Survival Melayu-Islam itu di, uh, dijaga, diperkasa, dimantap dalam Uh, Islam sebagai apa ni agama persekutuan, raja-raja yeah. uh, Melayu sebagai pelindung, yeah. uh, uh, survival politik Melayu itu mendominasi uh, kerangka uh, politik negara mm -hmm. dan uh, kerukunan negara dari segi uh, pendidikan, dari segi sosial dan ekonomi itu semuanya telah dipasak dalam yeah. satu kerangka negara yang cukup uh, kemas dan juga cukup teratur tetapi mengapa kita sekarang ini berada kita melihat keadaan negara dan rakyat berada di jurang di jurang uh, kalau kita tidak jaga asas dan kita tidak menuruti asas-asas itu kita berada di jurang kehancuran dan survival uh, orang Melayu dan juga orang Islam akan akan hilang sebagai contoh kita melihat uh, sebelum daripada kerajaan ini uh, 22 tahun itu survival um Islam, ekonomi Islam, tabung haji. Survival uh, uh, apa ni, uh, hak istimewa orang Melayu. Uh, survival uh, bahasa Melayu. Survival apa ni, uh, uh, sosial dan ekonomi uh, orang Melayu orang Islam agak tergugat. Setuju. Uh, jadi kalau tidak ada suatu kuasa yang melindungi, yang me me menjaga, yang memasak perkara ini sudah pasti, sudah pasti uh, kita akan berada di satu jurang, satu gaung yang bila kita jatuh, uh, dia akan menemui kemenui ke, ke kehancuran. Oleh sebab itu. Payung kepada semua perkara ini adalah institusi yang di Tuan Agong sekarang ini mm. yang kita nak, uh, kita rasa kita nak angkat, kita nak perkasakan dengan majlis Raja-Raja uh, Melayu itu menjadi pelindung kepada survival, kepada Melayu dan Islam. Sebagai mana kerangka asas Perlembagaan Persekutuan yang ada dalam negara kita. Cantik. Uh, sikit mungkin tambahan soalan. <coughs> Dari sudut ummah sendiri, mungkin apakah peranan-peranan yang telah ummah lakukan apatah lagi dalam Perkuatkan Ataupun menarik Yang jurang kita Di dalam bahaya tadi Mengurangkan uh, Jurang tersebut Dan menguatkan lagi Perpaduan Melayu-Islam Dari ya. sudut Ummah Ummah uh, uh, Mula kita gerakkan Pada 2015 Ya Kerana Pada 2015 Sebelum PRU 14 Ya Kita telah Menyedari hmm. Kita telah Menyedari bahawa Survivor Melayu Dan perpaduan Melayu-Islam Dan juga perpaduan nasional ni Telah bergerak Ke arah Jurang itu Hmm dan kita telah memberi nasihat memberi peringatan memberi uh, teguran kepada semua pihak mm -mm. sama ada uh, orang politik parti-parti politik tokoh-tokoh mm -mm. uh, masyarakat pemimpin yang sayangkan negara dan sebagainya mm -mm. supaya uh, dapat kembali kepada satu asas yeah. yang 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 betul kerangka kita negara kita yang dahulunya kita benar elok mm -mm. Uh, kalau kita ingat 13 Mei mm -mm. Uh, kita telah uh, jatuh kepada Betul. jurang kehancuran Betul. yang semua orang tahu orang Melayu tahu orang Cina tahu orang mm -mm. apa kesan dan akibatnya mm -mm. kita benar balik 1969 dengan rukun negara rukun negara ini telah kita di, kita pasakkan telah kita uh, didik rakyat dan sehingga uh, 2015 tu kita tak tak nampak Uh, hmm. maknanya suatu keretakan yang besar hmm. tetapi mutakhir selepas 2008 kita yeah. nampak kita nampak semakin uh, melebar membesar suatu semakin hampir uh, PRU ya, sebab itu Melayu, teras, uh, Melayu teras, hmm. terancam dan sebagainya hmm. dan benda itu perkara itu betul betul, betul, betul berlaku berlaku ya yeah. yeah. dan uh, kita dapat melihat sedikit hmm. dan uh, alhamdulillah ummah uh, secara fitrahnya kita menuntut apakah uh, itu uh, semua orang melihat kepada perkara itu supaya dia akan melihat kepada uh, keamanan, perpaduan, yeah. kedamaian, yeah. Uh, tolak persengketaan. Mm -hmm. Kalau ini berlaku negara kita rakyat lebih teruk lagi pada Covid. <laughs> Dan kalau kita rasa COVID dulu kita yeah. telah di lockdown selama 3 bulan yeah. macam uh, macam saya anggap itu sebagai macam 13 Mei lah. <laughs> ha kita yeah. pergi perkolompo ke mana-mana yeah. satu buah kereta je atas jalan raya. Ya yeah. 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 Itu pun kita tak sanggup. Kita berperang dengan COVID. Mm -hmm. Tapi kalau ini berlaku betul-betul mm -hmm. keadaan yang uh, goncang itu mm -hmm. uh, apa ni terancam itu saya rasa semua orang akan oghi mm -hmm. semua orang akan uh, semua orang akan uh, menyesal dengan apa yang akan berlaku. Jadi survival Melayu saya anggap kita kena jaga dan kita berada di jurang. Mm -hmm. Dan kita tidak boleh main-main dengan mm -hmm. perkara ini. Okay, Wallahualam. Baik, alhamdulillah uh, satu kupasan yang cukup baik dari sudut pandang sebagai selatu, uh, seorang pengurusi ummah ya oleh uh, cikgu Muhammad Zaid kita. Musimina musim yang dirahmati Allah Subhanahu Kita dah selesai untuk sesi yang pertama mukadimah. Sekali lagi saya nak ingatkan tuan-tuan <coughs> dan puan-puan <coughs> boleh ajukan soalan ya. Insya-Allah nanti soalan tu akan diberikan kepada saya. Jadi sahabat-sahabat tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanyakan soalan dan of course soalan tersebut boleh ajukan sama ada nak bertanyakan kepada YB ataupun tuan Muhammad Zai kita ya berkaitan dengan topik kita pada malam ini. Terima kasih yang baru bersama dengan kami stay tune sehingga habis. Yang dah lama bersama kami pun tolong stay sampai habis ya. Stay sampai habis dan pastikan anda share like Uh, khususnya live bicara harakah kita pada malam ini. Baik, saya nak pergi juga soalan yang sama kepada YB. Bila kita membicarakan masih lagi berkaitan dengan... Uh, perpaduan umat, ya. Uh, Kesatuan Melayu-Islam. Tapi, mungkin dari sudut... Uh, apabila... khususnya bila perikatan nasional. Uh, kita boleh kata kurang lebih... dalam arah setah setahun ini. Uh, dari sudut pandang YB sendiri, soalan yang sama juga. Apa yang YB nampak. Dan mungkin... Uh, apakah bezanya uh, sebelum terjalinnya perikatan nasional dan juga selepas silakan baby uh, terima kasih um, saya sangat uh, bersetuju dengan apa yang telah diulas oleh uh, cikgu Guzai tadi yeah. uh, bahawasanya negara telah pun mempunyai asas yang cukup kuat bagi menjaga kepentingan yang sebenarnya bukan saja orang Islam tapi juga orang bukan Islam sekali maknanya diberi kebebasan untuk menganut agama dan sebagainya dan telah pun diletakkan Islam sebagai agama persekutuan hmm. dan uh, apa ni okay. dari segi hak-hak Bumi Putera dan sebagainya hmm. Di, hmm. dijaga dalam perlembagaan itu dan ini perlu dipertahankan oleh pemimpin-pemimpin uh, negara biar daripada parti mana sekalipun mereka uh, mentadbir negara ini cuma berlaku sedikit cabaran semasa uh, di bawah Pakatan Harapan, mereka seolah-olah mencabar uh, persetujuan ataupun persefahaman yang telah termaktub uh, dalam perlembagaan itu tadi. Jadi Alhamdulillah uh, selepas daripada itu apabila berlaku uh, perpaduan ataupun penyatuan kerjasama AMNO uh, dengan PAS dalam Muafakat Nasional ya. dan seterusnya bersama dengan BERSATU dan juga beberapa orang pimpinan daripada PKR yang uh, selepas itu membentuk kerajaan perikatan nasional sebenarnya itu adalah merupakan anugerah Allah Subhanahu taala yang cukup besar kepada terutamanya kepada kita orang Melayu orang Islam dan sebenarnya tidak terkecuali kepada orang bukan Islam juga sebenarnya uh -huh. kerana apabila orang Melayu boleh bersatu apabila perpaduan terbentuk dalam negara keamanan itu uh, keharmonian dalam negara itu dapat dinikmati oleh oleh uh, semua rakyat dalam negara ini jadi uh, anugerah Allah Subhanahu taala yang cukup besar. Kalau kita lihat maknanya sejak daripada uh, merdeka hmm. mana orang Melayu sangat uh, sukar untuk bersatu kecuali seperti mana yang cikgu Zai sebut tadi hmm. maknanya selepas peristiwa 13 Mei apabila memberi kesedaran kepada orang Melayu, pemimpin-pemimpin Melayu cuba uh, membawa makna mesej perpaduan di kalangan orang Melayu uh, dan namun apabila beberapa tahun setelah masa berlalu kita mungkin lupa tentang keperluan kepada penyatuan dan perpaduan itu dan menyebabkan orang Melayu seterusnya berpecah dan sebagainya mm -hmm. namun apabila amno yang memimpin negara sebelum daripada pilihan raya umum yang lalu tewas pada pilihan raya lalu apabila kerajaan pakatan harapan mengambil alih pentadbiran negara mm -hmm. Uh, orang Melayu sendiri dapat melihat dengan cukup jelas yeah. bahawa orang Melayu mesti bersatu bagi memastikan hak-hak keistimewaan orang Melayu bagi memastikan uh, apa ni kedudukan Islam uh, kekal sebagai agama persekutuan dan sebagainya orang Melayu perlu bersatu dan mempertahankan hak-hak uh, yang telah termaktub ini jadi uh, lalu terbentuklah kerajaan uh, perikatan nasional jadi uh, kita mengharapkan supaya Kerajaan Perikatan Nasional ini dapat terus uh, menyatukan orang Melayu demi untuk memberi keadilan kepada semua. Sebab, uh, sebabnya apabila uh, orang Melayu berkuasa selalunya kita cuba, kita selalu memikirkan soal orang oh, bukan Islam dan sebagainya bagaimana. <laughs> Uh, memberi peranan bagaimana menjaga umkan Islam dan yeah. sebagainya. Tapi bila pakatan harapan mengentas sekejap bahawa ini 22 bulan, <laughs> dia cuba mencari jalan bagaimana untuk menghakis hak-hak yeah. uh, orang Melayu dan sebagainya. Yeah. Itu itu uh, maknanya perkara yang berlaku sepanjang 22 bulan yang memberi kesedaran kepada orang Melayu yang Islam terutamanya dan juga orang bukan Islam yang cintakan kepada keharmonian untuk mereka hidup dalam negara yang harmoni, mereka perlu Uh, berada di bawah kerajaan yang uh, yang boleh memberi uh, keadilan kepada semua bukannya yang nak hakis uh, uh, keistimewaan orang, orang lain dan sebagainya. Cantik cantik baik. Terima kasih diucapkan kepada YB atas uh, respon pada soalan yang lebih kurang sama cuma mungkin dari sudut Perikatan Nasional. Uh, saya diyakinkan saya diyakinkan, saya difahamkan. Tuan-tuan dan puan saya difahamkan kita dah ada soalan ya daripada tuan-tuan dan puan Terima kasih uh, yang sudi live bersama kami pada malam ini. Terima kasih anda like dan share. Baik, sebelum saya ajukan soalan daripada saya sendiri, kita raikan boleh ya? Eh? Cikgu Muhammad Zai, kita raikan soalan. Uh, daripada cempaka tapi saya ni saya rasa ni saya kira YB dah respon ya bagaimana MN dapat bergerak dengan lebih berkesan untuk menjadikan pemuda Melayu uh, okey yang ini saya rasa sesuai untuk cikgu Zai uh, daripada cempaka nama dia tapi tak ada gambar lah Uh, tak pasti bunga ke orang ke macam mana ya? Baik, bagaimana NGO-NGO Islam ataupun kumpulan tabligh dapat menyumbang kepada sokongan perlantikan kepimpinan Muslim serta pembinaan perpaduan Melayu? Ah, uh, saya rasa ini sesuai mungkin untuk Cikgu Muhammad Zahir respon ya dari sudut pandang selaku uh, pengurusi uh, Gerakan Pembelian Ummah. Silakan. Baik, uh, terima kasih uh, moderator. Uh, uh, bila kita sebut soal uh, perpaduan, uh, Survivor Melayu dan Islam Dia ada dua perkara yang Perlu kita uh, Lihat yeah. Yang pertama perpaduan uh, Dari sudut fizikal uh, Fizikal Maknanya uh, Orang Melayu Sama Melayu, orang Melayu sama Cina, orang Melayu sama India, India. Orang Melayu sama Murud, Kadazan dan sebagainya uh -uh. Kita gabungkan Semua ini menjadi satu Berpadu, wujud yeah. perpaduan Fizikal Tetapi kalau dalam Islam Dia melampaui fizikal Perpaduan itu adalah Ada asas dia Dia adalah perpaduan uh, Rohani, perpaduan uh, spiritual Perpaduan ikatan Atas dasar akidah Jadi bagi kita orang Islam Kalau kita nak berpadu Nak kuat Kita mesti lihat kepada atas dasar uh, Anqidah Bermakna, kalau akidah menyarankan kita berpadu, kita mesti berusaha ke arah itu. Kita mesti menyokong persatuan Islam. Mesti menyokong gagasan Islam. Mesti menyokong kepimpinan Islam. Mesti menyokong aman makruf. Bermakna, kalau orang menolak perpaduan, makna dia pergi kepada kemungkaran. Menolak yang makruf. Jadi, Islam mengasaskan perpaduan itu atas dasar yang lebih halus, yang yeah. lebih spiritual Yang lebih dalam, yang yeah. lebih maknawi yeah. Tetapi Bagi yang bukan Islam Kita nak berpadu Dengan orang yang bukan Islam Ia adalah atas berdasar fizikal Atas berdasar fizikal bermakna Orang Islam mesti ada Engagement dengan orang yang bukan Islam Itu dengan sopan santun Cara yang baik, dengan ramah Tamah, tolong, tolong Menolong, bantu-membantu Kaya, bantu miskin Uh, cakna, uh, ini fizikal tidak ada kontak uh, dari sudut uh, rohani, spiritual yeah. tapi dari segi Islam kita ada satu uh, uh, tali yang kuat kalau tali ini uh, kita putuskan bermakna kita pergi kepada kemukaran Fulkan dan iya. kita akan menemui ke, ke jurang, kehancuran mm -hmm. dalam masyarakat. Waimah apa sekalipun uh, institusi yang uh, kita bawa sama ada dia parti politik sama ada dia individu, sama ada dia NGO, sama ada dia jemaah gerakan-gerakan Islam kecil, besar, semua pihak yang bergerak ke arah Islam dia mesti membawa satu uh, posisi iaitu kesatuan, keamanan, kedamaian dan ini adalah satu perkara makruh, satu perkara kebaikan yang mesti dijulang, yang mesti dipegang kukuh kalau dia keluar daripada kerangka itu bermakna dia pergi kepada kemungkaran, dan kemungkaran. juga kehancuran. Jadi Islam itu yang paling utama sekali. Hmm. Okey. Okay. Baik, cantik. Alhamdulillah. Uh, penjelasan daripada uh, Cikgu Muhammad Zai kita ya berkaitan dengan perpaduan ummah. Sama-sama muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu taala, teruskan setia bersama kami dan teruskan untuk bertanyakan soalan dan boleh ajukan soalan itu kepada siapa nanti insya-Allah dari semasa ke semasa saya akan bacakan dan saya akan ajukan soalan untuk tuan-tuan dan perempuan. Baik. Saya nak pergi kepada pusingan yang seterusnya kembali bersama dengan YB. Uh, difahamkan uh, YB ada pernah menyatakan bahawa PAS tidak pernah keliru sama ada nak menyokong uh, PN ataupun MN ya yeah. dalam isu tersebut. Mungkin YB boleh jelaskan lebih terperinci dalam dalam uh, apa kata uh, ruangan ataupun platform yang kita ada ni bersama-sama dengan mereka meluntum sama dengan kita. Silakan YB. Ya alhamdulillah uh, seperti mana yang saya sebut uh, tadi bahawa perpaduan ini adalah merupakan anugerah Allah Subhanahu taala dan orang Melayu orang Islam uh, perlu bersatu demi untuk kebaikan negara ini. Ya, Seja. Jadi uh, dalam soal ini saya bersyukur kepada Allah Subhanahu taala yang mana uh, pimpinan PAS yang diketuai oleh Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang uh, dalam uh, sepanjang Krisis yang berlaku ni saya dua ni kita dengar macam-macam uh, krisis yang berlaku. Yeah. Namun uh, parti Islam semula pas yang dipimpin oleh uh, Datuk Seri Tuanku Haji Abdul Hadi uh, tidak tidak berlaku sebarang uh, kekeliruan yang saya sebut yeah. tidak tidak keliru mana memberikan uh, arahan yang cukup jelas iaitu kita mesti memperkasakan muafakat nasional. Piagam yang telah ditandatangani bersama dengan AMNU perlu diperkasakan. Ini jelas. Walaupun apa apa yang berlaku serangan-serangan yang berlaku dan sebagainya, kepimpinan PAS ni istiqamah menyebut bahawa kita mesti memperkasakan muafakat nasional. Lalu apabila kita sebut memperkasakan muafakat nasional, apa pula kedudukan PAS dengan Perikatan Nasional? Dan di sini pemimpin PAS jelas mesti mempertahankan kerajaan perikatan nasional ini ya. kerana isu yang berlaku semasa kita bersatu membentuk kerajaan perikatan nasional itu adalah isu yang sama pada hari ini maknanya kepimpinan negara ini perlu berada dalam kekuasaan kepimpinan kepimpinan Melayu Islam yang di turut didokong oleh pemimpin-pemimpin dari bukan Melayu Islam yang boleh mendokong kerajaan ini. MCA, MIC dan sebagainya. Jadi kepimpinan PAS jelas tidak pernah keliru walau apapun hujah-hujah yang dikemukakan oleh masyarakat umum dan juga pimpinan-pimpinan pelbagai parti ini walaupun berapa banyak apa ni Serangan-serangan yang dibuat untuk cuba memecahkan muafakat, cuba memecahkan perikatan, cuba memecahkan perpaduan umat Melayu Islam ini namun pas jelas pertahankan, per, perkasakan muafakat nasional dan pertahankan perikatan nasional. Itu yang saya sebut tidak pernah keliru. Alhamdulillah. Baik, cantik. Moga-moga penjelasan daripada YB tadi memberikan uh, kefahaman yang lebih berkaitan kita bagaimana PAS tidak pernah keliru memberikan sokongan uh, MN dan juga PN. Baik, sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah SWT. Saya masih lagi uh, menunggu ya yeah, uh, soalan kita ada beberapa soalan tadi dan uh, saya dah ajukan kepada ahli panel kita. Silakan tuan-tuan dan puan-puan sekiranya ada soalan ambil masa ruang dan peluang ini untuk bertanyakan soalan khususnya topik kita pada malam ini iaitu membicarakan berkaitan perpaduan Islam dan Melayu mendepani tahun 2021. Baik, saya nak pergi kembali kepada uh, pengurusi ummah kita ya iaitu Cikgu Muhammad Zai. Um sekiranya berlaku Uh, bukanlah sekiranya uh, maknanya memang kita akan kita tahu akan berlaku PRU 15. Maksud saya di sini ialah bila berlaku PRU 15 nanti sekiranya uh, kita boleh sebut dekat sini Melayu dan Islam tidak bersatu ya yeah? dan apatah lagi uh, apabila uh, apa yang berlaku mungkin selama 20 20 uh, 22 bulan itu kembali berulang. eh uh, apa natijahnya ataupun apakah akibatnya sekiranya Islam Melayu ni dia tidak bersatu dan memberikan kesan kepada Malaysia khususnya. Mohon respon daripada panel. Silakan. Okey, uh, baik. Um sebagaimana yang saya katakan tadi pada 2015, ya. kita telah mengesan. Kita telah mengesan uh, dari segi geopolitik uh, Malaysia sendiri, uh, dari segi kerajaan persekutuan Uh, jika berlaku pecahan uh, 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 kuasa politik ini kuasa politik Melayu yeah. survival Melayu itu terpecah-pecah melalui parti-parti uh, politik Melayu yang uh, begitu banyak uh, wujud uh, mutakhir uh, PRU 14 uh, sebenarnya uh, Negara dan rakyat telah merasai kesan itu, telah merasai kesan itu, dan mereka dah faham dah. Dan uh, sebab itu uh, uh, NGO Ummah sendiri dengan uh, uh, ribuan NGO yang lain di seluruh negara menegaskan bahawa uh, asas uh, politik dalam negara kita mesti dikembalikan kepada uh, kelompok majoriti. Mesti dikembalikan kepada uh, satu kaum, satu pihak yang majoriti Supaya bila majoriti ini uh, stabil Bila majoriti ini uh, rasa uh, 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 mempunyai suatu uh, uh, kekuatan dan juga keyakinan untuk mentadbir negara ini Maka sebuah negara itu akan lebih stabil dengan tidak melupakan kerangka asas uh, perlembagaan persekutuan bahawa semua hak yang sama ada orang yang bukan Melayu, orang yang bukan beragama Islam diberikan hak menjamin hak sebagaimana yang ada dalam perlembagaan persekutuan. Okey itu asas. Sekiranya apa yang kita katakan tadi uh, akan datang pilihan raya yang akan datang sebab uh, sebelum kita nak pergi kepada situ sekarang ini kita NGO masih lagi memberi pandangan nasihat dan juga teguran kepada semua pihak parti-parti politik. Tidak kira PAS, tidak kira AMNO, tidak kira Bersatu, PKR juga uh, ada orang Melayu, uh, Amanah juga ada orang Melayu, DAP pun ada orang Melayu, kita mesti kembali kepada asas survival Melayu dan Islam itu sebagaimana yang diletakkan dalam kerangka kita. Dan kita menyeru juga kepada semua pihak supaya Meletakkan uh, Yang dipertuan agung Perlembagaan persetuan Raja-raja Melayu Alim ulama Mesti uh, Membuat suatu Suatu uh, Pendekatan bahawa Survival Islam Melayu ini Mesti diletakkan Di hadapan dalam kerangka, uh, Kuasa uh, politik kita Sebab Kalau gagal diletakkan Maka kita akan kembali semula kepada jurang yang hancur itu nanti dan ia akan mengibat, mengakibatkan survival orang Melayu Islam akan akan terancam terancam kembali dan kalaulah uh, kita lihat uh, apa yang telah dirintis oleh uh, dua parti besar PAS dan juga AMNO pada 14 uh, Disember uh, 2000 uh, 2022, 2019 hmm. hmm. uh, muafakat uh, nasional hmm. berlaku itu satu perkara yang baik dan saya kira dalam kerangka muafakat nasional itu juga uh, uh, tidak tidak uh, tidak tertutup, melebarkan lagi uh, persatuan, melebarkan lagi perpaduan kepada pihak-pihak uh, lain parti-parti politik dan saya nak sebutkan juga supaya kerajaan uh, yang diterajui perikatan nasional ini jangan lupa NGO-NGO yang telah uh, menjadi platform menjadi asas kepada uh, kerajaan yang ada sekarang kita buat aset ratusan ribu atas ya. nama platform umah dan sebagainya Umar. jangan ya. lupa kerana NGO-NGO uh, ini ya. merupakan kuasa ketiga ya. kalau mereka turn back balik ya. uh, sebagaimana uh, sebelum PRU 14 ya. uh, seperti himpunan kuning dan sebagainya ya. banyak NGO yang yang Islam ya. tapi Uh, ambil satu satu pendekatan yang yang lain uh, uh, mungkin mungkin ini juga menjejaskan survival politik uh, Melayu Islam yang akan ada. sebab itu selain parti politik selain daripada kerajaan uh, apa ni apa ni perhimpatan awam yang ada menjaga kerajaan yang di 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 apa ni diwujudkan oleh parti politik NGO kerangka-kerangka NGO yang besar ni yang banyak dalam negara kita ini NGO Islam tak tak silap saya ada lebih 50000 NGO-NGO Islam yang berdaftar oh. dengan ROS kalau mereka ini ada 100 orang saja uh -uh. pemimpin uh, di setiap NGO dah berapa besar kena tackle uh, NGO-nya supaya NGO Indo juga bersama-sama dalam mewujudkan perpaduan membawa agenda kerajaan survivor Melayu Islam menjadi uh, mata rantai kepada kerajaan memperkukuhkan agenda kerajaan menyeru uh, rakyat supaya uh, bersama-sama dengan kerajaan yang nak dibawa tadi oleh kalau kata PN nak bawa survivor Melayu Islam dan juga hak-hak uh, menjaga hak-hak dalam negara kita kena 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 lahirkan kena zahirkan kena kena engagement kena jangan uh, jangan uh, tetinggal dalam kerangka ni. Kalau tertinggal uh, uh, mungkin dia orang eh uh, uh, hmm. force ini akan akan cepat uh, dia dia politik mereka uh, yeah. boleh uh, boleh berubah-ubah. Parti Betul. politik Betul. ada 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 kerangka dia, Betul. ada stand dia. Yeah, pas jujur. ada ada hala tuju dia AMNO hmm. ada hala tuju dia, uh, PKR ada ada tujuh, hmm. Amanah ada hmm. semua ada hala tuju. Tapi NGO, NGO. Uh, dia bebas dia tidak terikat ha, kepada sesuatu dia hmm. boleh pergi hmm. ke mana-mana yeah. yang dia melihat jadi ini hmm. satu perkara yang perlu juga dilihat Setuju. dalam memperkukuhkan uh, kerajaan yang ada ini untuk bersama-sama memperkuatkan survival uh, Melayu, Melayu Islam, Islam yang Islam. ada uh, sekarang ini. Oh, baik cantik. Uh. Saya tertarik bila uh, Cikgu Muhammad Zam menyatakan bahawa kurang lebih 50,000 hmm. ya NGO yang mendaftar dengan ROS dan ini menunjukkan bahawa Uh, NGO seperti yang diberitahu oleh Cikgu Muhammad Zai adalah third force dan juga memberikan satu impak yang besar dan juga memainkan peranan yang besar dalam semestinya penyatuan ummah, penyatuan Islam dan Melayu apatah lagi dalam menepani tahun 2021. Okey. Uh, terima kasih ya pada Cikgu Muhammad Zai. Kita ada beberapa lagi sekara apa-apa soalan uh, dan ini memang dia saya ajukan kepada YB kita lah sebab dia nyatakan sini kita raikan lagi masih lagi daripada cempaka ni nanti saya akan bacakan beberapa lagi soalan lain uh, saya rasa kedua-duanya ini setuju di diajukan kepada YB iaitu lah Timbalan Menteri apakah faktor-faktor kejayaan muafakat PAS di Kelantan yang dapat digunakan untuk merancang kemenangan PN dalam PRU 15 Kisian seterusnya, dari Nusaibah Jejak, apakah kekuatan PAS bagi memastikan perpaduan dapat dikukuhkan dan watak pendamai PAS diterima secara positif oleh semua pihak, terutama dalam MN dan PN? Silakan, YB. Okey, uh, terima kasih. Um, cuma, Encik Azri, sebelum saya jawab secara yeah. jelas soalan tadi, uh, saya cuba nak respon sikit mm. apa yang disebut oleh Encik Guzai. Yeah. Boleh, ya? Yeah. Eh? Sila-sila. Uh, Cikgu saya <laughs> tadi menyeru parti-parti politik supaya jangan lupa kepada NGO-NGO. Mm -hmm. Jadi saya nak sebut bahawa PAS tidak pernah melupai NGO-NGO. Mm -hmm. Kita tak pernah lupa Bahkan kita sentiasa memanggil NGO untuk bersama mm -hmm. Mm -hmm. Uh, mendukung apa yang kita perjuangkan demi untuk kebaikan Islam dan kebaikan rakyat secara keseluruhannya. Seju. Jadi uh, seruan sayanya ialah. NGO NGO jangan melupa IPAS. <laughs> Vice besar. Parti politik Islam yang tertua yang masih ada hari yeah. ini. Ya. Yeah. Dan sentiasa membuat keputusan dalam apa-apa tindakan adalah untuk kepentingan orang Melayu, orang Islam dan juga rakyat Malaysia secara keseluruhannya. Dalam apa-apa keputusan. Sebab itu uh, kita sentiasa melihat bahkan orang, orang menyerang PAS dia kata Pas ni pernah bekerjasama dengan DAP, pernah bekerjasama dengan Parti Melayu Semangat 46, pernah bekerjasama dengan UMNO membentuk Barisan Nasional, Parti Melayu Semangat 46 membentuk angkatan perpadu ummah, pernah bersama dalam barisan alternatif, pakatan rakyat dan sebagainya. Dan kalau kita mengkaji balik keputusan-keputusan yang dibuat oleh PAS itu tidak lain dan tidak bukan ialah keputusan yang mengambil kira ataupun uh, yang meletakkan kepentingan Islam, orang Melayu dan rakyat. Yeah. Tidak ada sebarang kepentingan peribadi pemimpin-pemimpin dan sebagainya. Ini kalau kita pergi secara satu persatu kita boleh kita boleh sebutkan. Dan hari ini pun kita bersama uh, dalam muafakat nasional. Memang di kalangan ahli-ahli uh, PAS di kampung dan sebagainya, mereka masih lagi masih lagi ada kesan-kesan, uh, perbalahan lama dan sebagainya. Tapi PAS bersedia melupai semua itu demi untuk uh, kemaslahatan rakyat, umat Islam dan juga orang Melayu. Jadi uh, semua keputusan-keputusan yang dibuat oleh PAS itu adalah untuk menjaga kepentingan rakyat. Jadi NGO-NGO, jangan lupa ya. Jangan lupa <laughs> Parti Islam besar. Melayu yang tertua, tertua di Malaysia yang masih wujud sehingga ke hari ini. Memang tertua. Dan uh, hari ini pun mana PAS memainkan peranan yang cukup besar. Yeah. Macam referee. <laughs> Macam referee. Yeah. Dan kita kena ingat, referee ini mana-mana referee pun, sebaik mana referee pun, dia akan selalu dimaki <laughs> dikecam. oleh... Dikecam. Yeah. oleh, terutamanya oleh pihak yang kalah. Yeah. Pihak yang kalah. Kalau main bola dalam stadium tu, yeah. kan? Uh, walaupun memberikan keadilan tapi pasukan yang kalah ni dia masih tidak berpuas hati dengan referee. Tapi PAS terpaksa mengambil peranan ini tidak lain dan tidak bukan hanya kerana nak jaga uh, perpaduan orang Melayu, nak jaga kemaslahatan orang Melayu, nak jaga supaya DAP tidak kembali berkuasa. Sebab itulah kita terpaksa mengadakan uh, apa ni pertemuan-pertemuan, perbincangan-perbincangan dan kita cuba menyejukkan suasana bagi memastikan kerajaan ini uh, kekal dan kita memainkan peranan di kedua-dua belah pihak ini Walaupun di satu masa kita disebut sebagai bermain kayu tiga dan sebagainya. Tapi uh, dan pihak musuh pula cuba memasukkan jarum-jarum perpecahan dan seperti yang saya sebut, saya pernah sebut bahawa uh, perpecahan memang per penyatuan itu sukar tapi per perpecahan itu memang cukup mudah dan di luar sana musuh akan sentiasa uh, melihat dan mencari peluang bahkan hari ini dengan media baru dan sebagainya mereka boleh menyamar kononnya mereka lah ahli PAS yang mengutuk UMNO yeah. konon mereka lah ahli UMNO yang mengutuk PAS yeah. konon uh, dan macam-macam lagi yang boleh menyamar dan sebagainya dalam usaha untuk memecahkan kita dan uh, ada sedikit sebanyak kejayaan yang dicapai oleh mereka. Namun pas mana cuba memainkan peranan memperingatkan pemimpin-pemimpin tentang ingatan-ingatan al-Quran, hadis dan sebagainya supaya kita mengutamakan penyatuan supaya kita tidak mudah apa ni terpengaruh dengan hasutan-hasutan, tidak mudah terpedaya, tidak mudah tertipu dengan apa bentuk usaha-usaha yang dibuat oleh musuh untuk memecahkan kita mm -hmm. dan itu peranan yang kita mainkan secara sungguh-sungguh. Mm -hmm. Soalan tadi apa tadi? <laughs> Okey, uh, kalau uh, cempaka ni didirect kepada YB lah. Faktor-faktor kejayaan Muafakat Pas di Kelantan yang dapat digunakan untuk merancang kemenangan PN dalam PRU15. Okey, uh, kita sangat uh, bertoleransi di Kelantan, kita ikut keputusan yang dibuat oleh kepimpinan di peringkat pusat. Ya. Yeah dan kita memang selalu dicabar dengan soalan-soalan yang uh, sebegitulah. Yeah. Di, tapi apapun kita jawab, mana kita mengikut keputusan yang dibuat oleh pusat dan kita meyakini bahawa keputusan yang dibuat oleh pimpinan PAS itu adalah Keputusan yang terbaik untuk umah. Mm -hmm. Jadi apa keputusan kita laksanakan di bawah sana. Jadi yeah. hari ini keputusan pimpinan seperti mana yang saya sebut tadi perkasakan muafakat. Jadi kita berusaha bersungguh-sungguh mm -hmm. untuk memperkasakan muafakat. Kita memberi penjelasan uh, kepada ahli-ahli PAS terutamanya di kampung-kampung mm. bahawa uh, muafakat ini sangat perlu demi survival orang Melayu supaya kita pun tidak jadi macam Singapura dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi uh, kita uh, letak ke belakang dulu perasaan-perasaan uh, kepentingan-kepentingan uh, parti kita yang yang kecil itu mm -hmm. tapi kita cuba mencapai mana kepentingan yang besar iaitu mm -hmm. kepentingan ummah, kepentingan Melayu bahkan juga kepada kepentingan rakyat Malaysia secara keseluruhannya. Jadi kita cuba uh, cuba perkasakan muafakat dan hari ini apabila berlaku sedikit krisis dengan adu domba yang dilakukan oleh musuh-musuh musuh-musuh kita kita pula kena memainkan peranan uh, untuk uh, apa ni uh, menyejukkan uh, suasana yang ada dan di sinilah timbul mana bermain kayu tiga dan sebagainya apabila <laughs> kita memperkasakan bersama yeah. dengan UMNO Barisan Nasional kita juga mengadakan perbincangan dengan mm -hmm. uh, perikatan nasional dalam usaha untuk mem, uh, apa ni mempertahankan mm -hmm. kerajaan dan sebagainya jadi semuanya itu dilakukan oleh PAS untuk uh, kepentingan orang Melayu orang Islam dan alhamdulillah ah uh, kepimpinan kita padu ahli-ahli mm -hmm. parlimen kita begitu ah uh, teguh yeah. dan uh, saya mengharapkan supaya rakyat di luar sana jangan jangan tak nampak mana nampaklah betapa PAS memainkan peranan yang cukup besar yeah. dalam uh, mendamaikan dan menyatukan orang Melayu orang Islam dan menstabilkan negara sebenarnya di luar sana ya. mesti kena lihat pas. Ya, ya, betul. baik. Walaupun dalam keadaan seperti yang tadi, pas ni referee yang terima banyak kecaman. Ya. <laughs> ya, tapi mengenepikan benda itu demi perpaduan ya. uh, Melayu dan Islam. Baik, uh, terima kasih. <coughs> Muslimin Nasimat yang dirahmati Allah SWT. Saya kira kita dah boleh kata nak masuk ke pusingan terakhir. Sebelum saya buka ke, untuk... Ke, memberikan peluang dan ruang kepada kedua-dua ahli panel kita untuk memberi Kulasah dan kesimpulannya. Uh, satulah lagi mungkin soalan saya nak pertanyakan kepada dua-dua pihak. Tapi sebelum tu, uh, soalan daripada Nur Saibah uh, jejak. Tapi saya kira soalan ini dah direspon oleh YB. Uh, kekuatan PAS bagi memastikan perpaduan dapat dikukuhkan. Ya, saya kira ini dah di dah direspon ya oleh YB. Terima kasih kepada yang bertanya. Baik, saya nak pergi kepada Cikgu Zai. Kira mungkin ini soalan sebelum kesimpulan lah. Ya. Yeah. Tahun 2021. Simple je. Cikgu, uh, peranan ataupun perancangan ummah dalam nak memukukuhkan lagi perpaduan Melayu dan Islam. Mungkin apakah kelainan ataupun satu inovasi berbanding dengan tahun 2020 sebelum ini? Okey baik, Alhamdulillah uh, Soalan yang cukup uh, saya nanti-nanti kan <laughs> uh, Soalan ad-hoc <laughs> uh, Ad-hoc kan, <laughs> uh, tapi saya cukup nanti kan <laughs> soalan, soalan itu uh, Kerana uh, dulu peranan NGO kita banyak uh, uh, memberi pandangan Untuk memperkukuhkan perpaduan uh, melalui platform-platform yang Agak lebih radikal ya. uh, Di jalan raya melalui demonstrasi, melalui himpunan Impunan, dan sebagainya. Betul, betul, betul. sebagainya Kalau tak silap saya, ummah uh, pernah mengadakan lima himpunan besar. Mm -hmm. uh, mm -hmm. untuk untuk kita memberi peringatan yeah. kepada semua pemimpin-pemimpin uh, politik Melayu supaya, supaya mesti bersatu padu. Mm -hmm. Mesti kembali kepada mm -hmm. perpaduan. Dan sekarang ni pula mm. pandemik Covid-19, mestinya kita tak boleh buat himpunan. Ya. Yeah. Yeah. Okey. Dua perkara sekarang ini ummah uh, merasakan bahawa uh, keadaan yang ada sekarang kerajaan yang ada sekarang ini uh, telah sedikit sebanyak menepati uh, objektif ummah dalam kita nak menggerakkan perpaduan uh, telah mula uh, merasa pentingnya perpaduan. Mula merasakan memperkasakan apa ni survivor Melayu Islam itu melalui politik melalui ekonomi dengan adanya wawasan kemakmuran bersama 2030 dengan adanya beberapa inovasi program baru dalam kerajaan kita rasa agak dia boleh menepati jajaran objektif ummah itu jadi sebab itu kita lihat ummah tak boleh nak buat uh, himpunan walaupun kita berhasrat nak buat tetapi oleh kerana inovasi baru Tahun 2021 ini kita uh, akan melaksanakan satu misi perhimpunan uh, perpaduan uh, nasional yang paling hebat pada tahun 21 ini dan kita telah uh, saya boleh umumkan pada malam ini walaupun uh, uh, tidak secara rasmi 8 hari bulan kita akan ada preview dengan uh, RTM dan juga TV3 tapi malam ini uh, apa ni ruangan ini mendapat tempat uh, kita akan mengadakan kongres perpaduan nasional ataupun perpaduan negara 2021 ia akan dirasmikan uh, yang di agung Agong bersetelah bersetuju uh -huh. memberi persetujuan untuk mencemaduli uh -huh. pada 16 dan 17 uh, hari bulan Januari ini. Dan uh, uh, atas kesanggupan itu yang uh -huh. kita telah uh, sekarang ini dah peringkat akhir persiapan semua sekali uh, dan uh, kita akan jemput semua parti-parti politik. Uh -huh. Uh, daripada uh, parti politik kerajaan blok kerajaan mm. yang tidak kerajaan mm. yang uh, uh, yang bawa aliran yang ala komunis ke dan mm. so. kita jemput mm. kerana perpaduan ni bukan milik uh, parti uh, milik individu milik uh, agama bangsa mm. dan tentu perpaduan yang ada dalam negara kita ini adalah perpaduan untuk semua orang mm. kalau orang yang ada rakyat yang ada dalam negara ini mm. Meletakkan perpaduan itu sebagai satu perkara fundamental asas yang paling kuat dan kukuh untuk kestabilan kemakmuran dan juga kesejahteraan negara ini hmm. maka kita mesti berusaha ke arah itu. Hmm. Tapi dari segi erosi pendekatan politik masing-masing hmm. mereka mesti uh, membuat pendekatan masing-masing hmm. huh? memenangi hati rakyat. Yeah. Tetapi uh, dalam kita berpolitik dalam kita berpolitik kita tidak boleh menghancurkan perpaduan dalam negara kita kena ada batas sebagai seorang ahli politik kita mesti menjaga perpaduan walaupun kita berbeza pendapat berbeza pandangan berbeza dalam masalah uh, masalah yang kita tak bersetuju, tetapi dalam masalah menjaga perpaduan negara kesejahteraan rakyat kita tidak boleh menggadaikan perkara itu ya. saya bagi contoh uh, waktu bajet baru ini 2021 sebagaimana yang dititahkan oleh yang di Tuan Agong. Ideologi politik yang begitu rencam dan tajam di parlimen kita lihat. Sebelum, semasa dan juga selepas. Ya. Seolah-olah kita melihat kalau tak lulus bajet bermakna negara kita berada di jurang ha? ke kehancuran kerana kita tidak boleh melaksanakan agenda kepada rakyat. Ya. Tetapi ya. oleh kerana masih ada sedikit dalam hati pemimpin-pemimpin politik dalam negara kita mengutamakan eh, perpaduan dalam negara kalau kita tak luluskan bajet ini tak utamakan bajet ini maka berlaku sesuatu yang eh, di luar jangkaan daripada kita maka sebab itu kita letakkan bahawa eh, perpaduan itu satu perkara fundamental yang paling asas sekali kepada semua pihak maka kita seru ahli politik tak kira daripada parti PAS, daripada AMNO, uh, daripada apa ni bersatu, daripada PKR, semua sekali bahawa kita mesti uh, duduk dalam kerangka perpaduan dalam kita berpolitik dan uh, kita mesti bersatu dalam satu tapak survival Melayu dan Islam itu kita mesti utamakan dan uh, saya nak respon mungkin sedikit mm -hmm. uh, sehari dua ini dengan uh, beberapa pemimpin uh, politik Melayu mm -hmm. uh, satu parti yang besar mm -hmm. uh, dah duduk dalam perpaduan Melayu survival untuk mm -hmm. Melayu dan Islam tetapi uh, uh, cuba untuk uh, merukai kan balik mm -hmm. uh, apa ni perpaduan dan rakyat melihat mm -hmm. Kita nak tukar kerajaan dalam lima tahun ni berapa kali? Takkan tiap-tiap bulan uh, nak bertukar kerajaan? Bagaimana orang yang uh, berniaga, bagaimana rakyat yang uh, di bawah ini bertungkus lumus menghadapi Covid dan sebagainya. Tapi kerajaan nak bertukar setiap bulan. Setiap kali ada parlimen nak tukar kerajaan. Setiap kali nak habis bulan nak tukar kerajaan. Kata ni 14 nak tukar pula ni. Jadi, uh, rakyat... Uh, dah jadi keliru dengan ya, keadaan ini. Ya. Ha, jadi sebab itu uh, ummah membawa satu pendekatan baru, kita jemput semua ahli parti politik, Ahli ulama dengan kita meletakkan ucapan titah diraja yang di Tuan Agung untuk memberikan a uh, uh, hala tuju dan memperkasakan semula uh, apa ni asas-asas negara. Uh, kalau orang politik dia berpolitik dalam dalam bentuk yang memberi keamanan kepada negara. Kalau NGO dia mestilah berpencak dalam NGO untuk memberi keamanan kepada. Kalau orang pendidikan, dia mesti mengusahakan pendidikan ke arah keamanan, perpaduan. Mm -hmm. Kalau orang ekonomi, dia mestilah berpencak dalam ekonomi mereka untuk merancakkan uh, ekonomi, untuk mem memperkasa, memperpadukan dan mesejahterakan rakyat. Mm -hmm. Jadi, kalau semua pihak ke arah ini, mm -hmm. maka negara kita akan akan terpelihara, akan aman dan saya nak bagi satu uh, satu uh, peringatan mm -hmm. wa tasimu jami'an wa tafarraqu hendaklah kamu berpegang ya dengan dengan tali Allah dan simbolik kepada uh, kongres perpaduan uh, uh, nasional yang kita nak buat ini adalah kongres kita nak mencantumkan di antara pecahan-pecahan yang berlaku ini kita pegang balik pada tali Allah dan kalau kita pegang pada tali Allah kita jangan berpecah belah bercerai-berai kerana kalau kita berpecah belah bercerai-berai kita akan menuju kepada gaung ataupun lubang kehancuran semula bagi negara kita yang telah kita bina ini. Jadi oleh sebab itu survival Melayu Islam mesti menjadi uh, keutamaan, keutamaan kepada orang Melayu, orang Islam, pemimpin Melayu dan semua alim ulama dan juga institusi-institusi institusi yang penting bagi menjaga uh, keharmonian dalam negara kita baik alhamdulillah uh, sebelum saya pergi kepada soalan terakhir dan kesimpulan daripada YB sikit secara ringkas mungkin kesimpulan daripada cikgu a uh, jadi oleh kerana uh Uh, saya fokus kepada apa yang saya katakan ini, ini hmm. apa ni program uh, apa ni ummah yang hmm. akan datang ini kita uh, insyaallah kita akan menjemput uh, semua pihak yang berkepentingan stakeholder hmm. dalam negara kita dan uh, jadikanlah uh, sebab kalau dulu iser menjadi platform pencetus yeah. kepada uh, perpaduan ummah dan sebagainya Betul. tapi kita telah uh, NGO kita telah bergerak daripada perpaduan ummah kita bergerak kepada perpaduan negara kita angkat lagi perpaduan ummah yang kukuh yang baik yang elok itu masyarakat masyarakat Melayu Islam itu di di diperkasakan dia akan membentuk kepada perpaduan negara yang memberi impak kepada kepada pihak lain bangsa lain agama lain dan sebagainya. Jadi uh, insyaallah uh, program ini uh, kita akan jemput semua pihak yang terlibat termasuk menteri-menteri uh, uh, dan juga mufti-mufti uh, Uh, dan juga tokoh-tokoh uh, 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 masyarakat, pemimpin-pemimpin NGO dan Alhamdulillah uh, uh, kita telah mendapat uh, suatu bayangan bahawa insyaAllah uh, program ini, kongres ini insyaAllah akan menjadi pengubat kepada kerencaman dan juga keresahan rakyat yang ada dalam negara kita dari segi uh, politik yang berlaku sekarang ini situasi, situasi politik yang berlaku sekarang ini Baik, terima Allah Allah. kasih Kita ucapkan kepada Cikgu Muhammad Zai uh, Di atas uh, respon untuk mungkin juga Termasuklah kesimpulan ya Untuk perbincangan kita pada malam ini YB, kita ada berbaki lebih kurang 6 minit 5 ke, 5 ke 6 minit ya Ada soalan yang uh, beberapa juga bertanyakan berkaitan ini uh, Antaranya adalah dari Ain Humairah Soalan kepada panel, apakah sesuai laksanakan PRU15 atau lebih utamakan suasana COVID sekarang ini? Adakah sesuai dalam pandemik ini untuk kita adakan PRU? Sekaligus, selepas respon YB, terus kepada kesimpulan berkaitan ya. dengan topik kita pada malam ini. Tafadol, Masyukur. Okay, uh, terima kasih, Hazri. Uh, saya meyakini bahawa seluruh uh, rakyat dalam negara ini merasakan bahawa Uh, pilihan raya tidak sesuai untuk diadakan yeah. sekarang ini mm -hmm. Dan telah terbukti mana pilihan raya uh, negeri Sabah baru-baru ini Yang mengakibatkan uh, memuncaknya uh, Bilangan wabak, uh, wabak COVID-19 Dan merebak ke Semenanjung dan sebagainya mm -hmm. Jadi uh, pada dasarnya rakyat tidak mahukan pilihan raya ini Diadakan yeah. uh, secara dalam keadaan yang segera ini mm -hmm eh manakala dari segi uh, pimpinan pula uh, apa ni sebagaimana yang kita ketahui dan disebut oleh Cik Guzai tadi uh, dalam parlimen sendiri uh, agak kritikal untuk meluluskan uh, bajet dan sebagainya itu adalah uh, kedudukan ahli parlimen semasa yang diundi oleh rakyat pada pilihan raya yang lalu, ya. mana pilihan yang dibuat oleh rakyat dalam pilihan raya yang lalu. Saya berkeyakinan di kalangan mereka itu sendiri pun tidak suka pilihan raya ini dibuat awal, kerana sebahagian besar daripada mereka saya yakin tidak lagi berada di Parlimen sekiranya pilihan raya ini dibuat dalam masa uh, terdekat. yang uh, terdekat ini. Ya. Jadi uh, seboleh-bolehnya uh, demi untuk kebaikan rakyat kita cuba elak uh, pilihan raya daripada berlaku uh, dalam masa yang terdekat ni. Yeah. Uh, berbalik kepada penyatuan, perpaduan dan sebagainya sebagai uh, ulasan menggulung ya. Eh? Mm -mm. uh, ah. <laughs> uh, penggulungan uh, saya masih berkeyakinan bahawa walau apa pun pergolakan yang berlaku, yeah. uh, kita mengharapkan dan berkeyakinan ribut dalam cawan. Mana pemimpin-pemimpin uh, ini tidak sampai maknanya memecahkan perpaduan perpaduan ini uh, kerana pada hari ini rakyat memerhati ya rakyat memberikan perhatian ya uh, keresahan rakyat selama 22 bulan di bawah pentadbiran pakatan harapan lega apabila kerajaan perikatan nasional ini mengambil alih pentadbiran negara ya mereka benar-benar lega dan itulah harapan rakyat dan rakyat mahu lihat bahawa kerajaan ini kekal rakyat mahu lihat kerajaan ini kekal dan kerajaan kerajaan ini memberikan keadilan kepada semua. Yeah. Mana kekalnya kerajaan ini memberikan kebaikan kepada rakyat secara keseluruhannya. Yeah. Orang Melayu mendapat hak dia, Islam mendapat hak dia, yeah. orang bukan Islam juga mendapat hak dia sebagaimana yang termaktub dalam perlembagaan. Yeah. Tidak ada cabar mencabar, tidak ada provokasi-provokasi agama dan sebagainya. Jadi kerajaan ini perlu dipertahankan. Yeah. Jadi dalam dalam rakyat memerhatikan ini saya yakin pemimpin-pemimpin berjiwa besar yeah. untuk mempertahankan kerajaan ini dan mana-mana pemimpin yang terkeluar daripada matlamat dan hasrat perpaduan rakyat ini sudah tentu akan ditolak oleh rakyat. Mm -hmm. Sudah tentu akan ditolak oleh rakyat. Jadi, kita uh, memberi keyakinan, kita mengharapkan bahawa apapun pergolakan yang berlaku, mm -hmm. jangan sampai kerajaan yang sangat di... Uh, harapkan oleh rakyat ini sampai uh, apa ni jatuh dan sebagainya. Jadi uh, itulah uh, harapan harapan saya dan saya yakin itulah usaha yang dimainkan oleh PAS dalam menstabil menstabilkan kerajaan dan uh, peranan ini adalah merupakan peranan yang yang cukup besar yang mana uh, tidak banyak pihak Mampu untuk melakukannya ya. PAS walaupun perit Terus berusaha ya. Dengan uh, Kestabilan uh, PAS itu sendiri yang ya. uh, Membuktikan bahawa uh, Kita mampu Untuk menjadi pemimpin uh, Pemimpin negara Jadi uh, kita mengharapkan Dengan pemerhatian daripada Rakyat ini ya. Dengan sokongan rakyat dan tekanan rakyat supaya pemimpin bersatu padu dan sebagainya menyatu dan mempertahankan kerajaan ini mudah-mudahan kerajaan ini kekal insyaAllah insyaAllah dan sebenarnya mungkin rakyat sini ingin melihat pimpinan dari PAS uh, berkompeten kan? berintegrasi dan berkompeten insyaAllah dalam pemerintahan negara baik Uh, terima kasih diucapkan kepada YB atas respon berkaitan dengan COVID dan juga pilihan raya juga kesimpulan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah SWT, Alhamdulillah saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang setia bersama kami dalam bicara harakah pada malam ini. Uh, episod yang pertama lah untuk tahun 2021 ini dengan tajuk perpaduan Islam. Dan Melayu mendepani tahun 2021 Tuan-tuan dan Dalam kegembiraan kita menyambut tahun 2021 Dalam pelbagai perancangan yang kita buat Jangan kita lupakan ah, ah, Tentang perkara-perkara Ataupun ujian-ujian yang Allah SWT turunkan kepada negara kita Dengan ah, angka jumlah COVID yang semakin meningkat Bahkan hari ini pun ya YB dan Cikgu Kita doakan Moga Allah SWT Membantu kita, memudahkan urusan kita, dan kalau boleh mengangkat wabak ini jauh daripada daripada uh, rakyat Malaysia khususnya. Dan yang keduanya juga jangan kita lupakan kepada mangsa banjir khususnya di Pantai Timur, ya, dan uh, juga di Johor, di di uh, Kelantan, di Pahang. Kita doakan moga urusan mereka dipermudahkan dalam kegembiraan ramai di kalangan kita ini gembira menyambut Tahun Baru 2021. 20, mereka diuji, ya, oleh Allah swt. Maka kita berdoa moga urusan mereka dipermudahkan. Urusan urusan mereka di, dilancarkan dan mereka uh, selamat yang pentingnya pentingnya bila dalam keadaan banjir ini mereka selamat ya yeah? dan moga-moga diberikan kesihatan yang baik oleh Allah SWT. Tuan-tuan dan perempuan, sekali lagi saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada kedua-dua ahli panel kita itu iaitu Yang Berhormat Datuk Cik Abdullah Ahmad Terima kasih kerana sudi memulakan pentas tahun 2021 kita. Ya, Begitu juga dengan Cikgu Muhammad Zah yang memanaskan pentas uh, tahun 2021. InsyaAllah Bicara Harakah memang akan diteruskan seperti biasa. Uh, dengan ahli panel yang berbeza dan mengupas isu-isu serta topik-topik semasa. Tuan-tuan dan puan-puan, ya kita tak kita, kita tidak mengenepikan walaupun berlaku COVID kita dah pernah berbicara berkaitan dengan COVID. Ya. Uh, sekarang ini tentang uh, Isu perpanduan umah Kita membicarakan perpanduan umah Kita tidak mengelepikan Apa-apa uh, isu yang sedang melaku Kita membincang satu Tanpa kita mengelepikan Satu yang penting juga InsyaAllah Semoga kita berjumpa lagi Saya Muhammad Hizri Mat Yasin ya, Memohon maaf Atas segala mungkin Kekurangan, kesilapan Semoga kita berjumpa lagi Tuan-tuan dan perempuan Teruskan Untuk follow Page Harakah Daily Terima kasih Yang dah like, share Yang bertanyakan soalan Semoga kita berjumpa lagi Selamat tahun baru 2021 2021. Saya doakan moga segala azam cita-cita tuan-tuan dan puan-puan dipermudahkan oleh Allah SWT dan dikabulkan oleh Allah SWT apa saja yang baik. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.